Jetty. Go! I, 27. N, 35. O, 71. O, 75. G, 47. B, 13. B, 12. G, 52. B, 5. N, 34. G, 59. I, 23. G, 54. B, 7. G, 50. O, 72. B, 11. B, 8. G, 57. I, 20. O, 67. I, 22. Round over. Ready? Go! B, 1. N, 39. O, 66. I, 21. G, 47. B, 6. O, 74. I, 26. G, 50. O, 62. O, 72. N, 36. G, 46. N, 35. G, 51. I, 18. B, 15. N, 38. G, 54. I, 30. O, 71. I, 16. 23. G, 56. Round over.
Ready? Go! G47 and 34 I-29 O-65 B-12 B-1 O-68 G-56 24 and 44 I-25 and 36 O-74 O-73 B-9 and 37 G-58 I-30 O-75 and 32 40 B-14 O-71 Bingo! N-33 B-2 Round over! Thank you.